TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar? Kembali kita di Mahi di Didik TV KPM. Hari ini hari Selasa kita bersiaran secara langsung kepada anda yang sedang menonton di rumah dan hari ini kita nak belajar satu subjek yang sangat menarik iaitu reka bentuk teknologi, reka bentuk makanan tapau makananku siri 2. Wah, tampau makananku. Patutlah atas meja ni ada banyak makanan. Yang di sebelah sini saya dah pandang je nasi lemak bungkus ni kan. Sedapnya lah. Tapi nanti kita akan sama-sama uh, tengok tentang buku bekusan ni. Sebelum itu, apa kata kalau kita kenali terlebih dahulu guru kita kerana hari ini kita ada dua orang guru istimewa. Kalau nak tahu siapakah mereka, ayo kita saksikan terlebih dahulu profil guru. kita pada hari ini, Cikgu Naden dan juga Cikgu Ismail. Hai Cikgu, apa khabar? Hai. Selamat, selamat sejahtera. Selamat sejahtera, Cikgu. Selamat Baik, itu, Cikgu. Mira. Salam cikgu sehat. Sehat alhamdulillah. Ah ha, okey cikgu Naden dah merupakan kali kedua cikgu di kelas mahir. Ya, cikgu betul. eh. Ya. Sebelum ni cikgu pernah datang dan cikgu Ismail kali pertama ke cikgu? Ya betul Mira betul. kali yang pertama. Okey kalau macam tu mungkin ah ha, cikgu Ismail boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu sedikit dari sekolah mana cikgu? Okey boleh cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat petang. Nama cikgu Muhammad Ismail bin Abdul Rahim dan sekarang sedang mengajar di sekolah menengah kebangsaan Bandar Tun Hussein Onn 2 Cheras Selangor Darul Ehsan. Wah, berapa dah cikgu mengajar? Ah, uh, perkak mengajar dekat situ sudah hampir 8 tahun. Wow. Okey, okay, baik. Okey, bagaimana pula dengan Cikgu Naden? Okey, saya Cikgu Naden, uh -huh. saya daripada SMK Bukit Baru, Melaka, bandar uh -huh. bersejarah. Wah, wow, Melaka pandai bersejarah lah. Rindunya nak pergi Melaka kan? Ha yeah. okey tak apalah. Insya-Allah nanti ada bila kita dah reda, situasi dah terkawal kan, kita dah boleh semula untuk berjalan-jalan ataupun melancong di dalam yeah, Malaysia. Betul. Baik cikgu. Sebelum kita berbicara lebih lagi tentang subjek kita pada hari ini, saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu Naden. Okey, terima kasih cikgu Ismail. Okey. Okey. Dan juga saya kerana kami di Didik TV sangat menitik beratkan tentang aspek penjagaan SOP. Okey, a uh, Cikgu, hari ini kita punya subjek kita reka bentuk teknologi Cikgu. Ha, reka ha. bentuk teknologi hmm. dan bab kita adalah reka bentuk makanan. Ah, ha, betul dan ha. apa sebenarnya yang dimasukkan dengan reka bentuk teknologi itu, Cikgu ada? Okey Mira, saya terangkan dulu eh. Ya. Hmm. Reka bentuk makanan ni sebenarnya aktiviti merealisasikan idea dalam bentuk yang melibatkan inovasi dan kreativiti. Okey. Apa masuk dalam tajuk ni kita akan mengajar murid untuk mereka bentuk elemen-elemen yang berkaitan dengan makanan dan pembungkusan. Wah, pasal makanan dan pembungkusan. Ya. Maksudnya hari ini kita nak buat masak-masak ke cikgu? Kita nak buat makanan ke cikgu? Ah, tak, Amirah. Ah, Mira. ah? ah Fokus utama perbincangan kita pada hari ini adalah tentang pembungkusan makanan sahaja. Mm -hmm. Okey, pembungkusan makanan ini sebenarnya ada satu mekanisme yang menggunakan sains dan teknologi bagi memelihara produk untuk tujuan pengedaran, penstoran, jualan dan juga penggunaan. Wah, okey nak fokus kepada luaran lah masuk dia pembungkusan uh, tu. Ya, pada bukan kita akan hmm. dalam tajuk ni bukan setakat buat luaran saja. Oh, Makanan okay. dan uh -huh. juga pembungkusan. Ha ada dua benda yang kita akan buat hari ni. Oh itu in one cikgu eh. Dua yeah, in in dalam one, satu. Okey boleh-boleh menarik. Apa agak-agak cikgu nak masak hari ni cikgu? Nak uh, buat makanan apa kami tu? Kami tak masak. Mira yang kena masak ini. <laughs> Saya masak boleh cikgu. Okay, apa agak-agak yang kita nak buat hari ini? Kalau cikgu boleh kongsikan sikit kepada murid-murid di rumah. Uh, okay. Hari ini kita akan buat mm. dua jenis. Kami ada dua cikgu. Jadi mm -hmm. kami akan bawakan dua jenis reka bentuk makanan yang lain daripada lain. Dan kami akan persembahkan dalam bentuk bungkusan. Oh, hari okay. ini fokus pada bungkusan. Jadi kita akan buat reka bentuk makanan mm -hmm. yang berpak. Lah. Itu adalah aktiviti kita hari ini. Yang lebih lanjut. Kita tunggu nanti kalau tak nanti tak suspend. Oh, kita tunggu nanti tapi dua jenis makanan yang berbeza cikgu eh. Yeah. Kan? Okey, itu answer sedikit tentang mata pelajaran ni. Cikgu Nadia pun dah terangkan tentang definisi, cikgu Ismail pun dah terangkan tentang objektif pembelajaran pada hari ini. Jadi kita berhenti berehat dulu cikgu. Oh. Asal sambil okay. saya pun nak bersiap sedialah nak belajar juga resepi, nak masak-masak ni kan. Baik. <laughs> kita kembali sebab sini jangan ke mana-mana. KPM. Baik, kembali kita di Mahi di Didik TV KPM uh, dan untuk segmen seterusnya ataupun aktiviti seterusnya yang kita nak lakukan ialah tujuh kriteria reka bentuk pembekusan. Betul Cikgu Naden? Ya, betul. Sebenarnya ini <laughs> adalah perkara yang kita perlu tahu sebelum menghasilkan lakaran reka bentuk. Okay. Jadi bila kita menghasilkan lakaran reka bentuk, kita perlu tahu apakah elemen-elemen uh, selain daripada elemen reka bentuk yang perlu kita masukkan dalam sesuatu reka bentuk. Uh, jadi hari ini kita mulakan dengan kriteria reka bentuk pembungkusan. Mm -hmm. Jadi untuk aktiviti pertama ni Mira, okay. uh, bukan saya nak buat, Mira kena buat. Baik. Uh, sebab boleh. Sebab kalau Mira dengan saya, Mira kena banyak buat kerja. Boleh. Okey. Okay. itu pengalaman-pengalaman sebelum ni kan. Okay, uh, uh. jadi depan ni ada okay. beberapa plekad ni, mm -hmm. saya nak Mira ambil gambar-gambar ni. Ah uh, fahamkan tengok gambar ni okay. tengok pada tajuk dia uh, lekatkan kalau salah kita betulkan. Baik boleh cikgu dan untuk aktiviti ni cikgu yeah. uh, ada dekat dalam buku teks juga betul cikgu? Ya yeah, ada. Okey. Semua ni ada dalam buku teks. Kalau dalam buku teks tu dekat muka surat berapa ke cikgu untuk murid-murid di rumah? Ah dia memang Ikut dalam bahagian sama. kriteria reka uh -huh. bentuk pembungkusan. Okey. Sebelum tajuk lakaran memang ada muka suratnya. Baik. Okey, kalau macam tu saya roti ni saya rasalah cikgu hmm. sebab dia ada banyak sangat maklumat informasi dekat sini sudah semestinya dia berada di dalam maklumat. Okey. Saya tampal cikgu eh? Boleh, boleh. Saya tampal. Oh, cikgu tak bagi tahu lagi ni betul ke salah ni? Ah uh, belum. Okey. Seterusnya. So, ah uh, ini berwarna-warni mungkin warna kod. Okey, tak apa Tampak dulu. <laughs> Kita tengok dulu jangan takut. Okay. Hari ni saya tak marah. <laughs> Okey. Hari ni cikgu tak ada denda eh? Ah uh, tak ada. Saya okay. hari ni sangat cool. Baik ha Oh ini hmm mungkin di sini sebab dia macam uh, nama jenama brand okey dan okey tengok lagi. Baik. ah uh, ini susah sikit mungkin saya kena minta bantuan cikgu Ismail kot. cikgu okay, <laughs> Mungkin boleh. cikgu boleh tolong saya tahu cikgu ah okay. uh, kok cikgu boleh bagi oh, saya clue right. sikit dari ha. situ ha. mungkin dia mula dengan perkataan reka reka, reka. okey saya ha. dah tahu dah ah ha. ha. <laughs> ha. ini dah dapat bantuan ni <laughs> talian dapat talian hayat ni ha, tu. Ah, ha, ni dah guna satu talian hayat. Okey, reka bantu. Okey. Ini ah ini saya tahu ni. Ini dulu selalu makan masa tengok movie Sebelum cikgu. PKP lah. Ah sebelum PKP. Popcorn. Mesti dekat saiz sebab dia ada pelbagai jenis saiz. Okey. Dan yang terakhir sekali, oh okey, kedua terakhir, tipografi dan juga ilustrasi. Okay. Mungkin saya boleh ke sini ambil cikgu. Boleh. Okay, terima kasih. Uh, mungkin di sini kot cikgu. Ah tampal dulu, tampal dulu. Okey, saya letak dia di sini. Okey. Dan yang terakhir di sini. Okey. Baik, Baik, cikgu, selesai. selesai. Jadi, agak-agak hmm. uh, Mira, berapa boleh bagi markah ni? Berapa jago? Satu dah tak boleh dapat sebab cikgu Ismail dah bantu. Uh -huh. Jadi daripada tujuh kita jadi enam. Dari uh -huh. Daripada enam tu agak agak berapa betul? Saya rasa enam per enam cegu. Ah betul. betul cikgu. Enam per enam. Baik. Okay. Okay. Enam per enam betul. Okay. Jadi hari ini saya nak terangkan beberapa bahagian daripadanya dan akan diteruskan oleh Encik Ismail lah. Uh -huh. Okay, jadi pertama kita mulakan dengan tanda jenama. Baik, tanda jenama ini sebenarnya adalah nama sesuatu produk. Okay. Jadi kebanyakan produk biasanya dah ada nama. Setiap produk yang kita beli, produk atau perkhidmatan yang kita beli biasanya ada tanda nama. Macam saya ni ada tanda nama saya, Cikgu mm -hmm. Nathan. So produk pun ada nama dia. Dan kadang-kadang kita menggunakan kreativiti dalam menghasilkan sesuatu jenama. So contohnya, contoh pertama adalah Deli Romaino. Jadi kalau Deli Rumaino bermaksud itu produk apa? Produk roti, Cikgu. Ya, sebab itu kita letak Deli Romaino. Mm -mm. Okey. Kemudian kedua, tipografi. Tipografi bermaksud kita menggunakan tulisan dalam menghasilkan sesuatu desain dari mm -hmm. kebentuklah. Sebab apa? Manusia lebih mudah untuk mengingat reka bentuk yang ringkas yang menggunakan uruf. Kalau kita perhatikan di luar, jenama-jenama makanan yang terbesar ini semuanya mm -mm. menggunakan dua angka, dua abjad atau tiga abjad yang mudah disebut. Yeah. Dalam contoh kita syarikat noodles ni menggunakan nama Mimi Noodles. Okay. Jadi Mimi tu dia menggunakan urusan macam kaligrafi, a mm -mm. design dia, reka bentuk dia. Okey, kalau macam KFC cikgu, boleh kira tak? Boleh. Itu hmm. adalah uh, tipografi dia sendiri. Hmm. Mm Okey, dan seterusnya maklumat. Okey, maklumat ni adalah maklumat yang contohnya mm -hmm. yang telah dibenarkan oleh bahagian keselamatan dan kualiti makanan. Okey, telah diberitahu kalau roti apa maklumat-maklumat yang perlu ada? Dan cuma semua pembungkusan perlunya ada uh, maklumat. Okey Mila, saya nak tanya. Biasa kita beli makanan panas. Okey. Okey, yang bungkus kan? Mm -hmm. Hari ini kita pasal bungkus. Ah uh, perasan tak? Makanan yang bungkus hanya ada maklumat sekadar logo dan reka bentuk. Kenapa dia mm -hmm. tak ada maklumat tentang uh, bila dia punya tarik luput, apa ramuan dia? Mm -hmm. Tapi kalau kita beli macam kerepek ke atau bahan-bahan yang boleh tahan lama kan? Dia ada semua maklumat yang spesifik. Kenapa? Oh, kenapa eh? Mungkin sebab kalau makanan yang kita boleh panas tu yang frozen tu cikgu, mungkin sebab uh, dia punya expired date lama kot. Okey, uh, tepat, betul. Uh -huh. Sebenarnya, makanan panas yang kita beli, yang kita makan untuk pada hari yang sama. Jadi bermaksud makanan itu dibuat dengan bahan-bahan yang segar. Jadi oh. dimakan dalam hari yang sama. Sebab tu tiada maklumat yang lengkap. Tapi bila kita beli macam keropok, biskut dan sebagainya, dia perlu ada tarik tarik dan apa bahan-bahan yang digunakan sebab dia mengandungi bahan-bahan awet dan sebenar sebagainya. Okey. Okey, Dan untuk hmm. terakhir daripada saya hmm. warna. Okey, warna ini kalau kita tengok produk Melcot, okey, less sugar. Jadi warna ini adalah bahagian yang memberikan satu uh, pandangan pada mata kita sebab selalunya kita tertarik pada warna dahulu. Jadi warna tu adalah gambaran imej sesuatu produk dan pada masa sama kadang-kadang dia membawa maksud yang sendiri. contohnya dalam contoh ni kan. Mm -mm. Okey ada empat warna berbeza dan secara automatik uh, bila seseorang manusia bila tengok sesuatu produk dia boleh teka uh, perasa yang ada. Lebih-lebih mm -mm. lagi kalau minuman. Coklat, warna coklat adalah coklat, mm -mm. putih adalah susu, kalau hijau adalah apple, apple atau honeydew. Mm -mm. nah, jadi warna ni bukan sekadar sebagai untuk ciri-ciri reka bentuk juga ada membawa maksud yang sendiri. Wow, okey. Okay. Itu dia empat kriteria reka bentuk pembukusan daripada yeah. Cikgu Naden. Lagi tiga, Cikgu? Okey, lagi tiga. Saya serahkan menerahkan saya, Cikgu Ismail. Baik, sila Cikgu Ismail. Kita bertukar. Okey. Okay, Terima kasih, Cikgu Naden. Sebentar tadi, Cikgu Naden telah menerangkan empat kriteria iaitu tanda jenama, tipografi, maklumat dan juga warna. Sekarang saya, Cikgu Ismail akan menerangkan lagi tiga kriteria iaitu ilustrasi, reka bentuk dan saiz. Okey, kita pergi yang pertama sekali iaitu ilustrasi. Ilustrasi ini sebenarnya dia menggambarkan produk yang dibungkus. Ilustrasi atau gambar ini perlulah menarik, unik dan sesuai dengan reka bentuk makanan yang dibuat. Okey. Okay. Ilustrasi ini perlulah kreatif, kreatif dan tidak terlalu padat agar menimbulkan keharmonian pada pembungkusan itu sendiri. Okey, Mira. Saya nak tanya Mira. Mm -mm. Uh, kalau Mira lihat dekat pasar raya, pembungkusan makanan untuk kanak-kanak, bagaimana ilustrasi yang dibuat? Ah, saya rasa kalau untuk kanak-kanak kan, cikgu, ha, mesti yeah? banyak warna. Ya, yeah. okey, lagi? Banyak warna, banyak gambar. Yes, betul kan? Banyak warna dan banyak gambar. Kalau kita mm. lihat gambar, gambar tu kadang-kadang berbentuk kartun. Betul. Tapi masih menggambarkan produk di dalamnya. Okey? Ah, mm. uh, itulah yang membuatkan kanak-kanak menarik perhatian kanak-kanak untuk untuk mengambil makanan tersebut. Okey. Okey, terima kasih. Okey, kemudian yang kedua, reka bentuk. Reka bentuk ni perlulah memenuhi sifat seperti ergonomik, mudah dibawa, selamat digunakan dan mesra alam. Okey, reka bentuk ini juga perlu bersesuaian dengan reka bentuk makanan itu sendiri. Okey, tadi Cikgu sebut, uh, reka bentuk yang pertama sekali, menepati ciri-ciri apa Cikgu? Yang pertama sekali Cikgu ha. sebut ergonomik. Ergonomik okay. tu apa Cikgu? Ergonomik. Ergonomik nanti kita akan terangkan untuk slot yang seterusnya. Okey. Oh, Okey, nantikan. Okey. Okay, alright. Mm -hmm. Okey, kemudian yang terakhir sekali adalah saiz. Okey, pelbagai saiz yang ada dapat memberikan pilihan kepada pengguna. Mm -mm. Okey, contohnya. Okey, kalau kita beli roti kita tahu roti ada tarikh luput dia kan andai kata seseorang pengguna tu nak membeli roti dalam kuantiti yang sedikit tapi tiada pelbagai saiz yang yang dibuat jadi terpaksa membeli roti yang besar yang besar mm -hmm. dan apabila guna yang sedikit apa jadi kali akan mewujudkan pem... pembaziran yes betul mira pembaziran ha itu je untuk hari ini <coughs> tentang kriteria reka bentuk pembungkusan iaitu yang pertama tanda jenama yang kedua mira topografi yang ketiga maklumat yang keempat warna yang kelima ilustrasi yang keenam reka bentuk dan yang terakhir saiz yes betul mira okey okay. ketujuh tujuh ni murid-murid dekat rumah kena ingat cikgu eh betul yes kena ingat ini ada keluar peperiksaan ke cikgu Soalan ni biasanya ah, akan no. ada dalam peperiksaan. Dengar ada teknik okay. tu. Ada so, ha, selalu keluar ni okay. kan. Okey hot spot question. Okey okay, cikgu. Ah uh, ini tentang tujuh kriteria kebentuk pembungkusan cikgu. Seterusnya apa aktiviti lain yang cikgu nak uh, terangkan kepada saya dan juga murid-murid di rumah? Okey. Okey, betul saja, menaden mm -hmm. eh. Okey. Saya Sila. ambil alih semula eh. Okay. Boleh cikgu. Sila kan. Okay, seterusnya adalah bila seseorang murid sudah mm -hmm. memahami kriteria reka bentuk, apa yang perlu buat adalah menghasilkan lakaran reka bentuk. Uh -huh. Okey, okay. menghasilkan lakaran reka bentuk. Okey. Ha, jadi ini adalah reka bentuk yang pertama. Tada. Wah, oh, sedapnya cikgu. Ha, Sushi. Jadi inilah yang nanti kejap lagi yang kita akan buat. Jadi uh -huh. yang pertama, kita ha, jangan terpedaya dengan perkataan belakang. Kita adalah akan buat lemang sushi. Oh, lemang sushi. Ha, Okey. Jadi lemang Uh, orang Jepun, eh sorry, Lemang orang Jepun pula, Lemang orang Malaysia, orang Melayu uh, uh. kita gabungkan dengan teknologi masakan Jepun sushi. Jadi kita gabungkan dua negara punya peradaban makanan dalam satu makanan baru. Jadi okay. itu kita menghasilkan reka bentuk uh -huh. makanan yang baru. Jadi murid perlu membuat lakaran. Jadi dalam lakaran biasanya kita letakkan uh, apa, bagaimana rupa reka bentuk makanan tersebut dan juga bagaimana pembukusannya. Jadi kedua-duanya kita letak dalam lakaran. Jadi kalau tengok lakaran ni, biasanya dia akan ada elemen, ada prinsip, kemudian kita nyatakan apa bahan-bahan yang kita guna untuk masak makanan ni. Kemudian kita nyatakan apa bahan yang kita gunakan untuk menghasilkan pembungkusan. Okey, okay. ada empatlah, ada empat perkara kita ada kena senaikan. Dan saya nyatakan dekat sini. Mm -hmm. Okey, ha nah, ini apa tadi? Kita dah belajar kan? Ini ialah tanda jenama cikgu. Ya, tanda jenama. Jadi saya letakkan sini sebagai satu maklumat itu adalah tanda jenama untuk produk lakaran sushi, lemang sushi. Hmm. So itu adalah idea yang pertama. Okay. Idea lakaran kedua saya bagi kepada. Cikgu Ismail. Okey, idea lakaran kedua bagaimana pula cikgu? Kita okay. punya lemang sushi Okey, terima kasih Cikgu Naden yang hmm. telah menerangkan tentang lemang sushi tadi. Okey, sekarang Cikgu Ismail saya akan menerangkan tentang donat burger. Mira. Oh, lain pula Cikgu. Ah, lah. lain donat pula. burger. Donat burger. Okey. Donat burger. Okey, ini satu idea baru. Okey, kita lihat dalam lakaran ni sama macam Cikgu Naden tadi, kita letakkan elemen dan prinsip dan juga bahan makanan ataupun bahan untuk membuat donat burger ini. Okey, kalau kita lihat di sini tadi kita dah belajar tentang tujuh kriteria, Mira. Tujuh kriteria, mm -mm. mereka bentuk pembungkusan. Okey, sekarang saya nak tanya Mira. Okey, TBS. Saya tutup jawapan dia. TBS ni apa? TBS. TBS ha. tu tadi cikgu ada sebut uh, tentang uh, abjad. Jadi okay. dia betul, pasti akan masuk dalam tipografi. Yes, betul, betul Mira. Je, kan? Tipografi. So TBS ini dalam tipografi <laughs> atau tanda jenama dia adalah The Burger Shop. Okey, dia burger shop. Ha. Kemudian kalau kita lihat lakaran reka bentuk pembungkusan makanan ini, hmm. dia ada kotak pembungkusan ini, kita diperbuat daripada art card 250 gram dan kertas stiker. Okey, kertas stiker tu pada inilah TBS ni pada tipografi dan tanda jenama ini. Okey. Kemudian kita ada kepingan keju. Okey, Ini apa Mira? Kalau inilah elemen apa yang ada dekat donat ni kalau dekat sini? Hmm, elemen apa eh? Mungkin elemen uh, saya rasa kan cikgu? Ya. Yeah. Elemen texture kot. Oh, pandailah oh. Mira. Memang semua teka betul saja hari ini. Okey, terima kasih untuk Mira. Terima kasih. Okey. <laughs> betul cikgu. Okey, okay, cikgu boleh terangkan kenapa? Okey, tekstur ni, okey, uh. kita lihatlah pelbagai kita ada dekat sini salad, kita ada dekat sini keju dan dekat sini daging burger. Okey dan dekat sini adalah donat. So ini adalah tekstur dia. Okey, kemudian uh, bahan makanan saya sebut yang di, yang digunakan adalah donat, salad. Okey, kepingan kita boleh gunakan daging atau ayam bakar. Kemudian kita gunakan kepingan keju, tomato dan juga sos cili, okey. Mm -hmm. Okey. Ya. Okey, ini uh, dua lakaran yang berbeza cikgu. Okey, dua lakaran yang berbeza. Saya ada satu soalan lagi nak tanya kepada cikgu. Okay. Saya nak tanya macam mana kita nak membezakan tipografi dan juga tanda jenama sebab kalau tengok antara contoh tu seolah-olah sama saja. Tapi kita berhenti berat dulu cikgu. Okey, okay, boleh. Kita kembali selepas ini anda di rumah jangan ke mana mana. Okey. Okey, terima kasih Gerald. TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Naden dan Cikgu Ismail yang nampak agak uh, busy sedikit ya menyediakan kita nak buat makanan nanti. Jay. Tapi sebelum tu, uh, kepada anda yang mungkin baru saja join kelas Mahir kita, kita sekarang sedang belajar subjek Reka Bentuk Teknologi di mana babnya ialah Reka Bentuk Makanan Tapau Makananku Siri 2. Okey, Cikgu Nadine dan juga Cikgu Ismail. Okey, kitchen okey? Okey, okey. What, Work, what station semua okey, Cikgu. Okay. Ha? Right? Okay. Baik, uh, tadi Cikgu dah terangkan sebuah sedikitlah tentang kriteria reka bentuk pembukusan. Dan seterusnya, apa aktiviti ini, Cikgu? Okey, sebelum kita mulakan, hmm. tadi Mira ada satu soalan. Oh, ya, betul, Cikgu Nadir. okay. Betul. Okey, berkaitan dengan membezakan tanda jenama mm -hmm. dan tipografi. Okey, memang ini selalunya di kalangan murid pun selalunya keliru. Okey, perbezaan antara tanda, jenama dan tipografi uh, bukanlah sesuatu yang sangat susah untuk dikenalpasti. Uh -uh. Tanda jenama ni biasanya adalah nama penuh sesuatu jenama. Oh, okey. Okay. Ini adalah macam yang Mira sebut tadi kan? Uh -huh. KFC. Okey, apa tanda nama sebenar dia? Nama dia Nama dia ialah ketaki fried chicken. Yeah betul. Uh -huh. Tapi bila tipografi dia jadi KFC. Ha, macam mira. Okey, nama mira penuh berapa? Penuh nama, apa? Nama saya Syamira Nazri. Ah ha, tapi bila disingkatkan, kan? Jadi... Mira hanya ambil M I R a saja. Ah oh. ha, jadi sesuatu yang mudah kita kenali hmm. dan ingati. Jadi Baik. itu dijadikan tipografi. Cuma bila dia jadi pada tipografi, biasanya kita gunakan bentuk-bentuk font yang agak lebih menarik dan kreatif. Wah, okey, itu dia terjawab soalan saya dan mungkin soalan murid-murid yang berada di rumah juga. Okey, sekarang ni Encik Gu Ismail. Okey, baik. Ha, uh, Mira, tadi Mira ada tanya tentang ergonomik kan? Saya cakap kita tunggu segmen seterusnya, betul? betul? Okey, uh, tentang ergonomik tadi. Ergonomik adalah satu tahap keselesaan apabila kita membuat reka bentuk pemukusan tu, kita nak memegang Pekal bentuk kita nak pegang bungkusan tu kita mestilah rasa selesa dan tidak mengganggu kita seperti bucu yang tajam. Ha, itu masuk ergonomik. Oh, maksud Tahap dia keselesaan. Selesa untuk kita pegang yeah. dan bawa dia Cikgu. Yeah, ya, betul. Okey, baik. Maksudnya kalau untuk pembungkusan air panas tu kena ada tangkai lah. Ya, yes, ha, betul. Pandai Mira. Okey, baik. Okey, dan sekarang ni aktiviti yang Cikgu Ismail dan juga Cikgu Nadia nak lakukan ni nampak macam nak nak masak-masak uh, cikgu. Okey, hari ini kita tak masak. Uh, jadi Mira selamat. Kita tak masak tapi kita masih akan mempersembahkan uh, makanan yang kami telah pre-cook, okay, mm -hmm. dah siap masak dan kami akan persembahkan bagaimana cara susun dan sebagainya. Dan pada masa sama, uh, Mira tak boleh a uh, cuci tulang. Mira masih ada job yang perlu buat. Apa itu cikgu? Okay, okay. Bagi saya. Okay, ini cikgu ada. Okay, jadi ini adalah apa yang kami bagi tahu tadi. Mm -mm. Salah satu bahan yang digunakan sebagai bahan pembungkusan. Yang ini dikenali sebagai adkat. Adkat 280 gram. Jadi biasanya kalau pembungkusan yang biasa kita beli, biasanya kebanyakannya menggunakan bahan adkat untuk buat pembungkusan. Dan kalau kita senang nak ingat adkat ni, kita ingatlah kad kahwin. Oh. Okay, kad kahwin ni dia biasanya guna adkat. Oh. Okay. Okay, dan dia ada macam-macam warna. Lah. Jadi saya ambil putih mm -hmm. dan untuk Cikgu Ismail punya menggunakan stiker dan warna. Okay. Dan untuk saya punya dicetak sepenuhnya. Jadi kalau sekolah ada kemudahan mesin cetak. Okey, printer lah bahasa Inggeris dia. Okey, murid boleh design guna Microsoft Word ke PowerPoint ke dan kemudian boleh cetak. Kalau tak boleh cetak, boleh buat stiker. Kalau tak boleh, potong dan boleh Tampal. buat apa? Betul cikgu. Ambil saja gambar-gambar yang ada dalam uh, surat khabar apa. Janji adalah reka bentuk yang baru. Boleh warna guna marker pen, color pencil, tak salah. Ikut kreativiti masing-masing. Okey cikgu, saya nak tanya. Tadi cik cikgu cakap boleh print sendiri. Kalau print yeah. tu ada printer khas ke ataupun boleh guna printer yang kita cetak kertas f 4 biasa tu, cikgu? Ah guna printer yang biasa saja. Oh, okey okey. Printer okay. biasa sekadar art card 280 gram mm -mm. masih boleh print. Ha, janganlah ambil macam mounting board. Mounting board <laughs> tak masuklah dia keras. Ya, yeah, betul. Ha, okay. Yang segala kertas yang boleh lentur, lengkung macam ni mm -mm. boleh masuk dalam printer. Wow, okey. Okey, jadi untuk aktiviti ah ketiga ni kami akan sediakan makanan. Sambil-sambil tu kami bagi satu job yang sangat beratlah. Boleh, cikgu. Mira. Okay, Mira perlu lipat dan lekatkan ini menjadi kotak. Wah, okey. Ini satu aktiviti untuk saya. Okey. Dan pada masa sama, bantu. Mira Aha. boleh sembang dengan kami. Saya akan persembahkan bagaimana untuk buat lemang sushi dan Cikgu Ismail akan terangkan bagaimana untuk assemble dia punya donut, burger. burger. Donut burger. Dua-dua ni sedap ni. Okey. Sila cikgu. Okey, terima kasih Mira. Ah, uh, Cik Nadin, boleh beri saya donut. Okey, okay, okay, terima kasih. Salah tempat. Oh, cikgu Ismail menggunakan donut yang betul kan? Donut. Boleh, lepas ah, ni yeah, kita semua boleh makan. Ah, okey. Dan donut tu jangan letak gula lah cikgu kan? Ya, yeah, ah, yeah, <laughs> Okey, baik. Saya punya saya kena buat kotak pembekusan. Yeah. Untuk donat burger dan juga uh, lemang sushi. sushi. Okey, jadi untuk lemang, saya menggunakan ini semua dalam teknologi, reka bentuk pembungkusan atau penyedia makanan. Mm -hmm. Kalau dulu untuk buat sushi kita ada dia punya tapak yang dibuat daripada rotan atau buluh kan yang perlu gulung. Betul, betul. Sekarang teknologi pembungkusan makanan penyedia makanan dah canggih. Jadi kita gunakan acuan. Okey. So dah canggih. Jadi ini adalah acuan, kita ada macam-macam shape tetapi sebab lakaran saya dah bulat, saya gunakan acuan yang bulat. Okey. Okey, terima kasih Encik Naden. Satu lagi yang saya nak tambah tentang apabila kita menyediakan reka bentuk pembungkusan makanan ni, ciri-ciri keselamatan perlu dititik beratkan dan kebersihan diutamakan. Mm -hmm. okay ya, pastikan kita pakai glove, kita menggunakan pisau dengan betul. Okey. Okey. Kalau dekat sekolah akan cikgu sebab saya tengok apa yang cikgu lakukan makanan ni ini merupakan antara inovasi dalam bentuk makanan juga cikgu. Ya betul. Ah lemang sushi, donut, ya, burger ya, kan antara inovasi juga. Kalau dekat sekolah cikgu ada bagi ke tas macam ni dekat murid-murid cikgu? Ya, kita bagi. Ah, dia orang mereka buat apa selalunya cikgu? Okey, kalau sekolah saya memang ini adalah dua projek yang saya buat di sekolah wow. saya bersama anak murid saya. Okay. Cuma disebabkan pandemik mm -mm. tahun lepas saya minta mereka buat di rumahlah. Okey. Okey kalau macam dekat sekolah saya pula mm. Cik Mira, dua tahun yang lepaslah cerita saja pada 2019. Uh -huh. Okey murid-murid akan buat kek. Okey, a kek ataupun cupcake dan juga ada yang bawa nasi goreng dengan satu idea dari kebentuk yang baru. Oh lain sikitlah ha, nasi lain goreng sikit. tu lain sikit. Nasi goreng lain sikit. Tapi tahun lepas sebab pandemik dia orang hanya bawa dan hias dekat sekolah reka bentuk kek saja sebab cepat kan. Heeh. Uh -huh. Okey. Okey jadi pertama sekali saya dah masukkan kita punya Aa, apa siwi. ni Roasted PCB mm -mm. sheet ni kemudian kita perlu lenyekkan dia ratakan dia okey guna bekas acuan ni sangat mudah mira betul sangat mudah sebab kita boleh siapkan dengan cepat jadi sesiapa untuk cuti raya haji ni eh oh. kalau rasa PKP lemang <laughs> tak boleh cari tak ada masalah Cikgu boleh buat di rumah murid-murid atau ibu bapa dah boleh buat di rumah okey dan kita boleh makan sekeluarga. Jadi jadilah satu inovasi. Okey, jadi ini adalah Mira. Ini adalah untuk bahagian inti dia. Ha, dia dah ada dah acuan dia. Jadi kita letak. Okey. Kita letak okay. dan kita tekan dia sahajalah. Tekan sahaja. Ke bawah. Dan untuk inti ni cikgu letak inti. Okey, hari ini kita guna serunding ayam. Serunding ayam. Wah, ini betul-betul pergabungan dua uh, okay, makanan yang berbeza sikit. ni saya tambah sikit. Hmm. Sebab -mm. ada dia punya tempat kosong. Okey, saya tambah. Okey, dan saya tekan lagi sekali sebab kita nak seboleh-bolehnya kita nak yang mampat. Hmm. Ah, -mm. cikgu Ismail, donat. Okey, donat. Pastikan pertama sekali kita membelah donat ini kepada kepada dua. Kalau boleh kamera lihat, ah, ha, donat ni kita belah kepada dua. Pastikan semala, semasa kita membelah donat ni pastikan berhati-hati. Mm hmm. Ha, kemudian apabila belah dua, kita letakkan, kita susunkan Ah, uh, salat ni mengikut apa yang telah kita lakarkan sebentar tadi. Ha, uh, so reka bentuk makanan ni mestilah sama dengan apa yang kita, kita lakarkan. lakarkan. Sebab itulah uh, antara kepentingan lakaran tu cikgu eh betul cikgu. Ya, ya betul. betul. Macam saya terangkan oh. pada Miras dalam siri lakaran kan. Mm -hmm. Lakaran adalah cara terbaik untuk menjana idea dan kos efektif untuk elakkan pembaziran, membuat sesuatu yang tidak diingini oleh pelanggan. Mm, Sebab maki. tu kita buat lakaran dulu. Jadi okey saya ambil guna tangan ni sebab saya pakai glove eh serunding ni. Okey, so saya masukkan dalam. Okey, kalau Mira boleh nampak ni, saya masukkan hmm. dalam lubang yang saya buat tadi. Yang guna kat acuan tadi kan? Hmm -mm. So kita filling supaya dia ada di dalam tengah-tengah So kalau rasa nak banyak, kita letak banyaklah. Letak banyaklah. Kalau rasa tetamu datang rumah tu ramai, kita kurangkanlah, kita lebihkan senyuman je lah. <laughs> Okey Mira, boleh berikan saya cheese? Boleh juga. Okey, terima kasih Lebihkan Mira. Berikan senyuman cikgu. Okey. Eh. Okay. Nah, janji kita jamulah tetamu. Kita uh, jangan tak jamu. Walaupun dengan sebuah senyuman. Ya. Yeah. Okey, cikgu Ismail saya nampak letak cheese kat situ. Okey, letak cheese. Okey, saya punya dah hampir siap. Tapi kita, kita buat lapisan uh, uh. kedua eh Mira. Bana tutup ni. Boleh, cikgu. Cuma saya ni yang agak tengah Bikit sibuk. Betakah eh. tak cara saya pasang bekas ni, cikgu? Ah, rasanya betul lah tu sebab dia kami dah buat guide. Uh, uh. Jadi kalau lipat ikut guide tu, memang tak salah lah. Okey, saya cuba, cikgu. Untuk buat pembukusan ni. Okey. Selalu kan cikgu, ada tak idea-idea daripada anak murid cikgu sendiri di sekolah yeah. kalau mereka lakukan aktiviti ini ada tak yang macam wow, tak terfikir pun. Idea sangat futuristic kata orang. Ada okay. tak cikgu? Uh, saya pernah alami. Okey, anak murid saya ni mm -hmm. uh, dia buat apam balik. Dia ni pengusaha apam balik. Wow, okey. Jadi tiba-tiba dia kata, "Cikgu, ayah saya ni jual apam balik, mm -hmm. tapi saya rasa saya nak jadikan dia daripada makanan yang manis dan nak tukarkan kepada yang konsep macam pizza." So dia ada toppings. Dia ada macam-macam topping. Dia kata nak letak rendang, nak letak cheese dan sebagainya. So itu saya pernah jumpa satu anak murid yang sangat baguslah. Hmm. -mm. Idea dia dia. Ya, idea menarik tu cikgu. Jadi yeah. pizza daripada apang balik tu. Ya, yeah. jadi Wah. dia macam lebih kurang macam kita punya lemang sushi lah. Mm -mm. Dia ambil cara orang Melayu tapi dia buat reka bentuk baru. Ya, yeah. dan dia inovasikanlah di situ. Yeah. Okey, nampak kedua-dua cikgu kita dah siap dah makanan. Saya ni yang tengah fikir betul Aha. ke saya pun. Kena siap serentak ni. Kena siap serentak eh. Okey. Okay, jadi ini adalah bekas untuk atas yang saya akan tekan dia supaya atas dia pun jadi bulat lah. Okey. Okay, so kita letak dan kita tekap. So bolehlah kira sampai 10. Satu, dua. dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ah, okay, cikgu. cikgu okay, kira, kira saya pun kira -kira. dah hampir siap. <laughs> tapi kalau kita lihat murid-murid uh, -murid ni, sebenarnya murid-murid ni dia ada idea yang menarik. Mm -mm. Ha, jika kita cungkil, kita ketengahkan idea dia, ha, boleh ditambah baik. Betul. kan? Ha, kan? Okey Mira, so jadi kita dah siap. Mira punya pembungkusan? Saya, saya punya pun, dah, pun. Siap, Macam dah siap, Cikgu. Dah dah siap. Betul, okay. dah siap. Okey, so kita keluarkan. Nah, tengok ke? Mari kita tengok hasil dia, Mesti nak Tengok Cikgu. Okey, hasil yang pertama. Bau sedap ni. Okey, so saya keluarkan eh. Ting ting ting. Okey, acuan yang pertama. Mhm. Uh -huh. Okey, so saya ketepikan. Okey, mana bekas yang Mira buat tadi? Eh, di sini tapak Cikgu. Tapak dia. Okey. So ini tapak dia. Okey. Agak-agak bulat tak? Bulat. Bulat eh? Okey. Betul bulat. Wow. Ha. Ah. Okey, yes, mana tadi? Ini bulat, betul -betul. Bulat, bulat, penutup tadi? Sebelah pula penutup. Okey. So ni pun penutup yang Mira buat tadi eh. Mira hmm. buat. Kita dah tutup. Okey. Selesai saya punya. Wah. So saya nak bagi orang nampak ah saya letaklah macam ni eh wei wow. ini semua memang kita buat sendiri dekat sini semua. Ya, cikgu, eh? ha saya letak macam ni. Ah, okey saya punya bekas bersesuaian cikgu. Sangat bersesuaian, dia hmm. ada ruang jadi kita nak angkat keluar boleh dan yang ini pun penutup jadi kalau kita nak jual, kalau nak buat COD semuanya eloklah. Hmm. -mm. Okey, ini untuk lemah sushi. Bagaimana pula dengan saya pun saya punya. Oh, okey, Mira. <laughs> Mira punya, okey. Okay. Okey, Mira. Boleh berikan pembungkusan yang telah Mira okay. siapkan tu? Ini saya buat untuk donat burger. Okey, ini untuk donat burger. Okey, kalau kita lihat, Mira dah siapkan. Okey, donat saya yang telah siap ni kita masukkan ke dalam ke dalam pembungkusan ini. Okey. So, ingatlah pembungkusan kita ni mestilah tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil terlalu kecil okey kalau bekas yang saya hasilkan tu bersesuaian cikgu dah bersesuaian dah burger. bersesuaian dengan donat burger ni Hmm, okey tapi kan cikgu macam mana anda kata kalau saya nak tukar ilham saya nak buat bekas donat burger saya tu sama macam lemak sushi ni tapi saiz ikut saiz tu dia angkat macam tu boleh cikgu boleh. boleh ikut kreativiti Mira ha, sebenarnya bentuk ni ikut kreativiti itu yang dan kita saja nak rekabentuk oh. kita jangan terikat kepada sesuatu bentuk itu saja sebab tu kalau di sekolah kami tak bagi rupa kotak kami hanya bagi helaian kadbod jadi murid datang dengan reka bentuk dia yang sendiri dalam menghasilkan lakaran dan kemudian hasilkan reka bentuk cuma di sekolah kita tak bolehlah bagi murid setiap seorang buat sesuatu yang berbeza sebab kekangan dari segi kewangan jadi biasanya kita akan bagi lah donat karipap tapi karipap pun benda lain dan juga benda-benda macam tu. Wah, oh, okey. Uh, kalau Cikgu Ismail pula itu uh, Cikgu Nadin, okay. kongsi tentang muridnya. Cikgu Ismail mungkin? Okey, kalau saya kongsi ya, tentang hmm. reka bentuk. Reka bentuk saya tak hadkan kepada murid-murid. Jadi saya beri kebebasan tapi saya bagi satu topik. Mm -hmm. So dia orang bebas untuk mencipta bagaimana reka bentuk sendiri yang dia orang hasilkan. Macam Mira cakap tadi, mm -hmm. saya tak nak buat macam cikgu sembah buat, saya nak buat macam lumur sushi ni pun boleh. Tapi macam saya terangkan tadi, reka bentuk tu mestilah bersesuaian dengan reka bentuk makanan tersebut. Oh dan kalau okay. untuk reka bentuk eh uh, pembungkusan ni kan cikgu, uh, saya tengok tak ada pula uh, maklumat di bekas ni macam mana cikgu? Okey. Bukan tak ada maklumat. Bukan okay. tak ada maklumat. Okay. Dari segi kriteria pembungkusan, hmm. okay, saya terangkan saya punya dulu. Okey. Kita ada tanda jenama kita, hmm. Lemang Sushi. Okay, tanda jenama dah ada dan kita gunakan konsep yang sama warna sebab kita Lemang kita nak kaitkan dengan bulu, okay, jadi kita letak warna hijau. Jadi hijau menjadi warna dalam reka bentuk. Okay, kemudian kita ada ilustrasi hmm. menggambarkan semula Lemang. Okay, cuma dari segi maklumat terperinci tentang bahan tentang expired tarik luputlah ah semuanya tak ada kenapa mm -mm. saya bagi balik pada mira tadi saya dah terang dah kenapa sebab kita boleh makan dia dengan segera okey sebab lemang ni dimasak panas mm -mm. dan dijual untuk dimakan bila bawa balik mm -mm. bukannya lemang ni kita boleh simpan 3 empat hari bukannya makan selepas seminggu dia konsep dia makanan panas. Mm -mm. Jadi makanan panas selalunya kita kalau tengok di luar kita beli nasi goreng ke apa mana ada palu yeah. kan? Mm -hmm. Ah samalah konsep dia. Tapi dari segi kriteria reka bentuk pembungkusan masih ada Oh, maksudnya kalau tak menepati ketujuh-tujuh tu tak apalah cikgu. Ya, yeah, kita sesuaikan ikut uh -huh. macam ada orang guna tanda nama, tanda nama. Macam ada reka bentuk yang menggunakan uh, tipografi. Sebab mm -hmm. tu saya bagi dua, kami bagi dua yang berbeza ni satu menggunakan tanda nama mm -hmm. penuh lagi satu hanya menggunakan tipografi okay. dan maklumat-maklumat yang berbeza. Hmm. Itu penerangan tentang lemang sushi. Bagaimana pula penerangan tentang donat burger cikgu? Okey, penerangan tentang donat burger kan. Ha, sama juga macam lemang sushi tadi kalau kita tengok lihat reka bentuk pemfusan dekat sini. Okey, so macam cikgu Nadian cakap, dekat sini kita ada tipografi iaitu TBS ah. Okey, kemudian kita ada kriteria warna. Tengok warna ni warna oren. So warna oren ni sama dengan warna roti. Ah, donat dekat dalam tu ah. So dia menggambarkan apa yang ada dekat dalam tu. Mm -mm. dan bukan sekadar tu, saya tambah lagi sikit eh. Okay. Kalau tengok burger ni, bukan sekadar itu saja. Ah, tengok pekatan dia. Bila kita tutup, kelas ah, ini okay. apa? Freshly mm -mm. baked, baked dah terbalik dah. Mm -mm. Ha. Ah, tak apalah. Freshly baked bermaksud diperbuat daripada roti yang segar. Okey, kita tukar sini, finally grill. Mm -mm. Bermaksud daging yang dibakar dengan cara yang betul. Jadi ini semua adalah makanan yang dimasak panas untuk dimakan pada waktu dan juga depan ni ada nama dia sendiri donut, donut burger. burger. Okey, mungkin cikgu boleh tunjuk sikit kat kamera nah. macam mana. Okey, okay. so ha. donut burger Okay, freshly, uh, finely grilled, mm -mm. freshly baked. So, depan belakang ada dia punya nama. Okay. Haa. Baik, dan uh, saya yakin untuk uh, setiap tulisan ataupun tipografi ini mesti kena ada font yang bersesuaian dengan yeah. jenis produk. Ya, yeah, betul. Ku, kan? Dia pergi yang unik kan? Mm -mm. Okay. Sebab masing-masing nak menimbulkan adalah cara mereka untuk menjadikan nama produk mereka lain daripada lain. Daripada lain. lain. Kalau semua menggunakan fon yang sama, tak adalah keunikan sendiri dia. Betul. Bila cikgu cakap tentang lain daripada yang lain ini, saya teringat ada satu nasi lemak aiskrim cikgu. Ah dia nasi lemak tapi dia buat daripada aiskrim vanila. Ha, kan? Okey, kita berhenti berat seketika cikgu. Okay. kita kembali selepas ini anda di rumah jangan ke mana-mana. KPM. Baik, kembali kita di Mahir di Dedik TV KPM, kita sudah berada di segmen yang terakhir. Kepada anda yang baru menonton, boleh tengok siaran ulangan ataupun di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia dan juga boleh follow kami di laman media sosial NTV7 Official Malaysia di Instagram, Facebook dan juga Twitter. Okey, Cikgu Nathan dan juga Cikgu Ismail, kita dah berada di segmen terakhir, Cikgu. Makanan pun dah siap. Saya dekat sini tengok je kan. Mungkin kita dah boleh makan ke Cikgu? Boleh? Okey, boleh. Ambil dah ni. Belum boleh <laughs> lagi. Belum apa okay, yang dalam uh, situasi biasa memang mm -mm. kita dah boleh makanlah apalagi makanan yang dimasak panas tetapi bila dalam tajuk reka bentuk makanan mm -mm. Uh, bila seseorang, murid menghasilkan satu reka bentuk kita perlu menilai uh, menilai tu mesti ada borang ataupun kriteria untuk menilai itu kan cikgu okey betul jadi sebelum tu saya terangkan mm -mm. kenapa mm -mm. okey jadi bila reka bentuk ini, kita kenapa perlu menilai So, selain daripada tahap penguasaan, kita perlu tahu bagaimana seseorang murid mengembangkan idea. Jadi apa yang dia lakarkan tu ada tak sama dalam dia punya reka bentuk. Ha, itu adalah pertama sekali kita nak tengok. Kedua adalah adakah dia memilih bahan-bahan yang tepat. Ha, macam sekarang kita kerja lagi kita akan bagi makan kan kita mm -hmm. boleh tahu. Okey, ada tak gabungan bahan dia semuanya betul dimasak dengan betul. Ha, itu semua kita perlu menilai. Ha, jadi dekat situ ada testing lah. Mm -hmm. Okey, kemudian ada menggunakan alat-alat yang betul. macam tadi kami menggunakan alatan okey masa dia menyediakan ada tak dia hygiene bersih menggunakan alatan yang betul ha, kalau potong roti mestilah guna pisau yang bergerigi mm -mm. macam dalam-dalam trivia tadi kan ha, jadi itu semua adalah perkara-perkara yang kita tengok dekat situ dan last sekali menunjukkan inovasi dan kreativiti ha, jadi inovasi dan kreativiti ini adalah adakah ianya betul-betul idea asli murid tersebut mm -mm. di mana adakah produk itu belum ada di pasaran dan sebagainya. Jadi ini semua kita nak tengok melalui kita punya cara menilai. Okey. Dan untuk cara menilai itu bagaimana pula cikgu? Okey, terima kasih Mira. Okey, okay, untuk cara penilaian, kita akan menggunakan borang, kita akan menggunakan borang. Mira boleh tolong angkat? Boleh cikgu. Okey, sekarang ni kita boleh lihat borang penilaian hasil kerja. So, bila kita lihat dalam borang penilaian hasil kerja ni mm -mm. ada tiga Kriteria utama yang dibuat penilaian iaitu okay. yang pertama sekali adalah perkembangan idea. Mm -hmm. Dalam perkembangan idea ini, dia terdapat inovasi, kreativiti dan keaslian reka bentuk. Dan yang kedua adalah keupayaan penghasilan iaitu penggunaan bahan dan alatan dan yang kedua teknik pembuatan. Dan kriteria yang ketiga adalah penilaian reka bentuk iaitu daripada segi fungsi, mm -hmm. estetika, ergonomik, keselamatan dan nilai komersial. Okay. Daripada borang ini, Mira, mm -hmm. kita ada pencapaian yang telah diletakkan satu, dua dan tiga. Mm -hmm. Iaitu lemah, sederhana dan baik. baik. Okey, Cara penilaian dia, kita lihat sesuatu reka bentuk tersebut daripada segi inovasi. Adakah produk tersebut diinovasi? Kalau betul dan baik, so kita tanda. Kita write dekat nombor tiga. Mira boleh write dekat boleh, nombor cik tiga itu. Tandakan. Saya, saya write dekat nombor tiga. Okey sekarang ni, okay. Uh, saya bagi Mira lah. Mm -hmm. okay, saya tak nak Tunjukkan, Mirah. So Mirah nilai sendiri dekat sini. Mira boleh pilih sama ada lemak sushi ataupun donat burger. Mm -hmm. Okey Mira nilai sendiri. Bagaimanakah? Saya letak semua tiga semua Jeko. tiga semua baik semua baik. Okey. Okay. Uh -huh. okay. Fungsi kalau uh, okey kita dah selesai untuk nombor satu dan nombor dua saya letak semuanya baik. Bagaimana okay. pula untuk penilaian reka bentuk yang kita fokuskan pada hari ini, Cikgu? Okey. Hmm. So dari segi fungsi. Okey. Teruskan. Okey, dia fungsi estetika. Okey, kalau ergonomik, okey, saya terus pada ergonomik tadi kan. Kita tanya tadi ergonomik tentang ergonomik. Kalau kita lihat pembungkusan, adakah dia ergonomik? Senang ataupun sesuai tak? kalau dah tengok daripada pembungkusan. Sesuai, cikgu. Ha, kalau sesuai, Mira right. Sama ada sederhana ataupun baik. Okey, saya letak baik. Okey, uh -huh. kemudian kita pergi kepada uh, itu dekat ergonomik. Okey, ergonomik. Okay, ergonomik. Kemudian dekat Uh, nilai komersial. Mm -mm. Okey agak-agak miralah boleh tak dipasarkan kita punya produk makanan kita. Sudah semestinya okay, cikgu. Okey sudah semestinya. Okey kita tanda. Okey okay. yang lagi tiga saya terangkan aspek okay. okay. dari segi fungsi. Fungsi makanan. Sudah so, tentulah untuk makan dan kita mm -hmm. tengok dari segi reka bentuk. Reka bentuk kotak ini adalah untuk memudahkan kita membawa. membawa. Jadi agak-agak menepati tak fungsinya? Menepati cikgu. Okey jadi boleh Tik. Okey dan estetika. Estetika mm -hmm. ni adalah satu wow factor yang dia ada sifat sayang Jadi kalau kita tengok ada tak unik pada burger ini sendiri... ...yang jadikan dia ada nilai-nilai estetik yang sendiri? Ada cikgu. Ah ha, okey. Mm. Boleh tik. Tik, saya letak dekat Okey dan teker. keselamatan. Keselamatan ni selalunya kepada okey kurangnya bucu-bucu yang tajam, okey senang dipegang dan mm. sebagainya. Okey selamatlah. Jadi kalau kita bawa ni untuk makanan ni memang dah selamat. Makanan itu sendiri selamat dalam kotak ni selagi orang tak balinglah. Okey dan bila kita pegang tak adalah bucu-bucu yang walaupun dia segi empat tapi tak adalah yang tajam sampai boleh mencederakan. mencederakan. Hmm. Jadi dari segi keselamatan pun dari segi kotak ni adalah selamat. Jadi Baik. boleh Okey dan untuk keselamatan pun saya akan tanda dia sebagai ah, okay. tiga Jadi juga. Jadi boleh juga. hitungkan jumlah. Ha, jumlahkan. Saya kira juga. Ya, kira, -kira. 3, Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, cikgu. Okey, sepuluh, sepuluh. Bermaksud kami adalah pelajar yang cemerlang dalam kelas hari ini. Wah, hebat. Okey. Sepuluh, sepuluh hari ini. Bersamaan juga kita dah sampai ke penghujung rancangan cikgu. Ah kita pun dah lengkap sama satu jam hari ini. sesi kelas kita banyak yang saya pelajari juga. Mungkin ada sedikit uh, rumusan daripada cikgu Ismail dan juga cikgu Nadin. Cikgu Nadin dulu silakan cikgu short as sweet. Okey, okay. jadi dalam tajuk ini andaian kita adalah mm -hmm. andaian harapan eh harapan kementerian dan harapan guru-guru adalah murid dapat mereka mm -hmm. sesuatu reka bentuk makanan dan pembungkusan yang dapat menonjolkan uh, daya kreativiti mereka. Seboleh-bolehnya kami galakkan uh, anak murid datang dengan idea-idea yang betul-betul uh, yang berinovasi dan kreatif. Mm -hmm. okay, itu harapan Encik Gunadin. Bagaimana okay. pula Encik Ismail? Kalau daripada saya, Encik Ismail, uh, harapan saya semasa kita menghasilkan reka bentuk makanan dan pemukusan ini, mm -hmm. pastikan ciri-ciri keselamatan dititik beratkan. Ciri-ciri okay, keselamatan lah, dititik beratkan. Mm -hmm. Sebab kita menggunakan alatan-alatan yang tajam seperti pisau, dan sebagainya. Mm -hmm. Okey, itu dia sedikit rumusan daripada cikgu. Kedua-dua cikgu kita, cikgu Ismail dan juga cikgu Naden. Terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian okay. hari ini. Terima kasih juga kepada murid-murid yang menonton sehingga ke pujuh rancangan. Hanya di Mahir, Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Okey. Bye.